Ada kita kembali di Rampai Pagi. Kami membawakan kepada base kita segmen Artisan untuk edisi Rampai Pagi hari ini 2 hari bulan Syakban 1446 Hijrah bersama dengan 1 Februari 2025. Dan kita akan bersama tetamu undangan kita yang akan sama-sama mengungsikan tajuk kita pada hari ini, dekorasi kreatif bersama Puan Nur Kafidah Alwa binti Haji Muhammad Bukhari, iaitu Ketua Pegawai Eksekutif, dan kita sapa beliau. Assalamualaikum. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam. Good morning. Apa kabarnya hari ini Puan? Alhamdulillah. Sihat? Alhamdulillah. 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 Sudah sarapan Puan? Yes. Sudah, Alhamdulillah. Jadi terima kasih Puan kerana datanglah ke Rampai Pagi, berkesudian tadi menceriakan Rampai Pagi. Sebenarnya audio Rampai Pagi hari ini ceria saja. Maklumlah dengan adanya kedatangan narasumber kita ni hari ini dan juga dekorasi-dekorasi yang dibawa. Kalau bis kita dapat menyaksikan, cantiklah dekorasi-dekorasi yang dibawakan di Rampai Pagi hari ini. Nanti tanyakan lagi dari mana idea itu timbul dan macam mana caranya proses menyediakan dekorasi tersebut, Atulah. Tepat sekali. Jadi betapa seri set Rampai Pagi pada hari ini dengan decoration yang dibawa di sini. Banyak bunga. Hari ini bunganya warna peach orange. Jadi kita ni bersama Puan Alwa. Jadi Puan Alwa mungkin boleh mengungsikan apa sebenarnya yang akan dibawakan dari segmen Artisan dekorasi kreatif pada hari ini. Silakan. Alhamdulillah. Hari ini for decoration which is for Decor Brunei, which we produce for corporate event macam birthday party, and now Alhamdulillah last year we start sudah tu pelaminan, which is adalah macam barang hantaran, and then we have open gift macam itulah. Jadi ia bukan saja untuk hantaran ataupun kalau yang macam ni biasanya kalau ada majlis-majlis pernikahan. Kalau ini majlis walimatul urus. Okey. Khususnya di mana ni kalau yang ini disimpan di mana ni? Mostly kalau ini disimpan kalau untuk entrance. Entrance. Jadi kalau kita lihat masa ni Puan dan juga ada penonton banyaklah makin kreatif orang kita ni kalau kita lihat dari segi penyediaan set pelaminan ataupun set hantaran dan sebagainya. Jadi nampak sudut kreativiti seseorang atau dalam menceriakan lagi, memeriahkan lagi sesuatu sambutan. Tapi kalau ingin Puan kalau boleh dikongsikan dengan penonton hari ini, sejak bila sebenarnya timbul minat Puan untuk melibatkan diri dalam bidang kreativiti yang sebegini? It start masa 2019. Masa tu masih uni, which is masih study UBD. So I took that as my macam passion. Because that time my family ni suka celebrate birthday party. So dari sana macam syok je barangan ni macam tu. And then I come up idea to open a table setting first. Mula-mula kami buat table setting, and then I remember that time my first budget was $10. Dari RM10, and then berkembang. Alhamdulillah lah macam it's like passion atau kan. Jadi mesti ni orang kata ni mesti ada kesabaran ya. Yes. Satu lagi kalau kata ni dekorasi kreatif ni mesti sabar dan minat. Yes. Tadi mesti minat. Orang kata ni walaupun tadi ada barang-barang tu, tapi kata ni dia minat, ia akan menjadi. Betul. Jadi di sini apakah antara tarikan ataupun dari mana timbul kalau tadi bila berkecimpung. Jadi tarikan untuk berkecimpung dalam bidang ini. Sebenarnya the first story itu is memory. I want to make memory itu as memorable. Sometimes kan kadang-kadang kenangan itu is very is very mahal untuk tani adakan. So with birthday party, gambar itu ia boleh jadi tani punya kenangan selamanya lah tu. Selamanya. Example, last time I have a client from one of hotel in Brunei. That time he celebrate his birthday, which is on 13 yang ke-39 tahun. So that time dia request kami last minute, within 24 hours. Alhamdulillah dalam masa 24 jam itu kami attempt to do it macam which is for me, kalau customer tu happy, kami pun happy which is macam berbaloi lah benda tu. Alhamdulillah. Betul. Kegembiraan, kebahagiaan, kepuasan hati pelanggan itu adalah melambangkan kejayaan kita ni sebagai seorang yang providing the service.
Tadi ada Puan mengongsikan mengenai dengan table decoration. Kalau saya sendiri, saya kadang-kadang kalau tadi melihat ada penonton menyaksikan perkongsian di laman TikTok, Facebook dan sebagainya, banyak yang mengongsikan aktiviti yang dibuat di luar rumah. Maksudnya kalau birthday party dan sebagainya di pantai dan menggunakan kemah, ada yang menggunakan dekorasi ini sampai ke pantai pun didekorasinya dengan cadarnya, dengan lilinnya dan sebagainya. Adakah Puan pun menyediakan servis-servis yang begitu rupa atau macam mana ni Puan? Alhamdulillah, yes we do. We provide indoor and outdoor service. So last time we ada customer, we ada client, we ada atau pelanggan daripada KB. Because that time aku sedih. I mean, can I story? Boleh. Okay. That time, we are at LRC tu di Dumon. Sekali weather tu hujan. So macam, sedih. You mesti ada plan. We plan. Macam, I said, macam mana ni? So, luckily that time ada pondok lah kena sediakan. So, walaupun tapi at least macam ada sia-sia lah kami di sana. Dan ia pun satisfied. And then that time ada je satu event ni, masa di Eco Corridor je. We do table setting juga. We need to change 3 tempat. Macam, tapi we need to nego lah sama ada klien. Tapi alhamdulillah, the client waktu macam repeat balik sama kami. Pasal we ensure that customer tu satisfied lah. Which is alhamdulillah. Betul, alhamdulillah. Jadi alhamdulillah ya, mesti ada plan-plan. Misal kata kalau di luar tu, kalau sekiranya hujan dan sebagainya, jadi bagaimana plan seterusnya. Jadi adakah sudut perniagaan ini, kalau tadi bermula dari tahun 2019. Jadi itu boleh dikatakan jangka masa yang sudah lama, 2019. Dan kalau dulu mungkin sampingan, tapi kalau masa ni ada kayak perniagaan ni secara full time ataupun macam mana? This business alhamdulillah is my full time sudah. Full time. And then alhamdulillah juga kami mendapat grant tempat di stadium. So kami ada sudah kedai di stadium di bawah Kementerian KKBS. And then alhamdulillah juga Deco Brunei ini banyak memenangi awards. So we have winning the Lifewire Business Awards, and then Youth Entrepreneur Business Awards, and then ada lagi awards yang lain lah. Alhamdulillah. Kita sebenarnya cukup berbangga Puan mendengarkan perkongsian macam ni, atau siapa sangka sebenarnya dari segi minat, bermula daripada minat dan akhirnya boleh menjana pendapatan, bukan hanya mampu menjana pendapatan tapi mampu mengukir nama dan mendapat pengiktirafan. Itu yang sesuatu yang dapat dibanggakan sebenarnya, yang kami ingin sampaikan kepada bis kita yang menonton sampai pagi pun kami cuba menginspirasikan Pagi Auda dengan cerita-cerita success stories yang sebegini. Dan tadi Puan ada mengongsikan Puan ada lepasan daripada Universiti Brunei Darussalam, dan Puan juga mungkin pernah menuntut ataupun pernah bertugas di Pusat Pembangunan Belia atau macam mana ni Puan? Yes, saya pernah sana. Alhamdulillah dari Pusat Pembangunan Belia tu yang banyak menolong saya lah. Dari sana I learn business, and then even though I learn also macam cara buat baju, menjahit, and then we have like sublimation baju, and then we do tudung, design tudung. Memanik apa pandai je Puan? Memanik belum. Belum. Kalau dah melihat baju bermanik kan? Pasal melihat, saya tertarik sebenarnya melihat manik macam mungkin saya fikir mungkin manik ini pun dijahit sendiri lagi barangkali. Itu belum Puan Belum. Tapi ini yang jadi kebanggaan sebenarnya Auda. Macam anak belia tempatan Brunei ni mampu berdikari sendiri. Tidak payah menunggu pekerjaan datang dan sebagainya, tapi tadi mencari peluang pekerjaan sendiri, mencipta pekerjaan sendiri. Macam Dayang sendiri daripada lepasan Universiti Brunei Darussalam kemudian mendapat menimba pengetahuan lagi dari Pusat Pembangunan Belia dan akhirnya mencuba melakukan bisnes sendiri dan mendapat pengiktirafan. Sesuatu yang memang rasanya memang cukup dibanggakan. Tapi kan saya memang tertarik ya bila mengatakan daripada lepasan universiti. Semasa di universiti pun sudah membuat dengan model RM10. Yes. Pengalaman yang sangat mahal akan menjadi kenangan sampai bila-bila, sebab kata ni jangan nilai dengan serendah macam itu, tapi ia boleh membuahkan hasil sampai sekarang. Tapi yang saya suka bila selepas lepasan daripada universiti, jadi mengikuti kursus di Pusat Pembangunan Belia. Jadi berapa banyak kursus yang diikuti di sana? Wow, lots. I learn how to memasak, and then memasak. Ada dua, ada pastry, and then ada satu lagi masakan tradisional, international. Ada dua. And then I also learn
apa namanya jurus apa tu makeup. Solek. Solekan. Jurus. Kan. Wah. Syuk, aku suka tu. Salah. Betul. And then I also learn cara Menjahit. mengurut. Mengurut. Wah. Ya, okey, spa. Okey. And then menjahit. And then mengurut dan menjahit sama mendesain lah pakai AI lah mendesain. Di antara semua course ni, kenapa memilih bahagian ini? Kenapa tidak dari segi kulineri, dari segi masakan? Culinary ada? Culinary ada. Tapi artinya yang pernah dipelajari kan, tapi dari segi bisnesnya, kenapa memilih yang ini? Okay. Mengapa milih decoration? Actually, Deco Brunei ada jual F&B business service. So dari sana, sometimes I ask lah macam chef. Last time I ask chef macam mana resepi Korean fried chicken. That time kami buat Korean fried chicken. So normally kalau raya, we have package macam campuran antara F&B sama decoration macam tu. Okey. Jadi okey. Sudah mendapat perniagaan sendiri bila ianya ditubuhkan? Ditubuhkan pada 2019. 2019 satu jua. 2019 satu jua dengan benarnya modal yang rendah ya. Kemudian apa antara perancangan? Kita mengetahui perniagaan macam mana ini pasti ada cabaran. Betul. Sebab kita ni tahu dekorasi ni ada saja yang baru, ada saja permintaan daripada klien. Jadi apa antara perancangan Puan sendiri di masa akan datang ni? Okay, alhamdulillah, I believe that Deco Brunei ni it will go long pass. Pasal masa hari belia 2018, alhamdulillah our company ada showcase untuk youth belia itulah di ICC, which is yang kebor itulah yang ia punya tetamunya lah. And then and from that I see. And then we won business awards, which is for me this business ia bukan saja macam ni tapi ia berkembang maju. And then if you see the trend masa ni, creativity is one of the key point lah for the economic factor. Tani nak boleh harapkan satu benda. Maybe barang macam ni it's very hard. So we can switch to another item lagi macam we like kami punya service. Kadang-kadang klien tu request macam door gift. So, in order for us to cater more, we bagi lagi servis lain macam tu. So, alhamdulillah. And then, maybe we will focus tu adalah untuk berkembangkan lagi lah. Jadi daripada misal kata dekorasi untuk barang hantaran, kemudian untuk pelamin, kemudian untuk masa kata ni untuk di depan entrance penyambut tetamu. Jadi dilaratkanlah. Orang kata ni beranak-ranak. Banyaklah sebenarnya perancangan yang agak teliti. Sebenarnya saya atau secara peribadi ada penonton, kalau ada penonton berada di studio masa ni mendengar daripada perkongsian penceritaan daripada tetamu kita ni hari ini, rasanya memang cukup terinspirasi. Nampak apa rasa kesungguhan, you're very passionate in what you're doing. Apa yang dapat saya rasakan adalah dari segi penyampaiannya, nampak bandar-bandar antah yang aku mau aku sebagai rakyat Brunei, belia Brunei memang bertugas, memang bekerja keras untuk menjana pendapatan sendiri, untuk merealisasikan impian kerajaan kita ni mencapai wawasan 2035. Kita harapkan belia kita ni bukan hanya berpendidikan tetapi juga berkemahiran. Auda penonton, salah satulah contoh yang boleh kami banggakan dapat kami bawakan pada bis kita untuk hari ini. Auda, untuk tanya sama-sama menginspirasikan Auda. Hari ini semua. kita ni macam mengupi rasanya. Betul betul santai saja kan, tapi dalam pada santai itu banyak cerita sampai apa yang dan orang kata ni bukan saja kita percaya juga para belia kita ni, masyarakat yang menyaksikan Rampai Pagi ini terinspirasi, termotivasi untuk membuat bisnes, mungkin untuk mengajak anak-anak ketani yang muda-muda tu. Jadi bila kita mendengar penceritaan ni, saya rasa macam kagum. Jadi saya cukup bangga dalam menuntut mencari rezeki, kemudian menubuhkan perniagaan. Dan kalau tadi pun Ketani sudah bertanyakan kepada perancangan, jadi mungkin ada saranan kepada para belia Ketani dalam perniagaan yang dibuat masa ini. For me, kalau saranan untuk para belia Ketani. I think we should, apa tu namanya ni, just do it. And then tawakal lah. Sama reda ibu tu lah. So because this barang ni is reda my mom. So alhamdulillah lah macam like sorry okay. I said hari ini I have client. You happy too. Kadang-kadang dia dangankan macam and then macam I doa hari ini aku macam like today
Bo, hari ini aku dah sampai pagi. Macam yang penting berkat Indong itulah. Mungkin rasanya ibu menonton hari ini. Mungkin ada sedikit ucapan barangkali untuk ibu. Okay. Babu, thank you for everything. And I hope aku dapat bahagikan Babu lagi lah. InsyaAllah. Alhamdulillah, sesuatu yang cukup adalah ada menonton kami di studio sebenarnya. Betul, ada tisu betul. Tapi inilah ada yang kita cuba sampaikan itulah rasa anak-anak berterima kasih kepada Indongnya. Rasa kita ni mau menampakkan yang kita ni tu boleh menjadi seorang yang berjaya. Cukup menginspirasikan ada bermula daripada minat sahaja, bermula daripada modal serendah RM10, tapi sudah setentunya lah mesti dibawa disertakan dengan doa, restu Indong kita ni bekerja keras. Memang kerja keras kan? Bukannya kerjaan itu akan datang bergolek kan? Satu soalan yang juga ditanyakan untuk meredakanlah sedikit keadaan yang agak sedih masa ni. Agak tegang. Apa rasanya signaturenya? Kalau orang melihat hasil kerja Puan, orang akan tahu, company-nya ni, ia ni yang membuat. Apa rasanya? Apa signaturenya? Signaturenya. Apa tu? We unique. And then we bagi last minute. I mean, even customer tu request pukul 3, kami boleh buat awal. Kami boleh buat. And then kami ada itulah most of my client yang tahu Nyai boleh buat last minute tu nya. Itulah the unique of Decor Brunei. So jadi boleh menepati dah cita rasa ataupun orang apa yang klien mahu walaupun dalam masa yang singkat. Yes. Alhamdulillah. Okay, Alhamdulillah. Jadi macam memang saya cukup terinspirasi. Memang betul Puan katakan tadi reda daripada orang tua kita ni, terutama sekali Indong bini kita ni. Sebab kita ni mengetahui juga Indong bini kita ni selain daripada doanya, dorang ni memberikan sokongan moral dan juga sokongan yang ialah benar-benar ingin melihat anaknya berjaya. Jadi bayangkan orang tu berkat Indong. Betul, saya terasa tu. Tidak sebab tu. Silakan. Tapi apapun dalam masa 3 minit tadi mungkin di mana sebenarnya penonton kita ni dapat melihat hasil dan juga perkembangan dalam perniagaan ni, mungkin daripada IG ke ataupun Facebook ke. Alhamdulillah perkembangannya dari mostly TikTok, IG and Facebook lah. And then since saya aktif kursus networking lah jual sama networking itulah. And then most of my client itu yang repeat client daripada word of mouth itulah. Mungkin boleh berikan nasihat barangkali kepada anak belia kita ni, terutamanya lepasan institusi pengajian tinggi ataupun lepasan sekolah yang masih lagi mencari pekerjaan ataupun menunggu pekerjaan. Macam mana rasanya yang sesuatu yang ingin disampaikan barangkali? For belia, I think just do it saja kali ya. Buat saja. No matter what happen, buat saja. Pasal tadi we never know what's come ahead. So for me macam even I don't know, like sebenarnya to be honest, macam awalnya I don't know that I can do this business. Tapi alhamdulillah from that tadi belajar and then dari sana I learn. So just buat saja and then tawakal itulah. Saya memang cukup kagum dengan Puan Alwa. Kafidah Alwa. Sebab bayangkan lepasan daripada belajar dari universiti, kemudian mengikuti kursus-kursus daripada pusat pembangunan belia. Kursus itu bukan satu tapi banyak kursus-kursus. Kita tahu kursus bagian artis ni 3 bulan. 3 bulan. Kemudian yang saya cukup kagum je katanya mengikuti kursus-kursus lainnya untuk memberikan yang terbaik. Jadi sebenarnya masa untuk kita memperbaiki sesuatu terutama sekali dalam bidang perniagaan. Jadi syabas, tahniah kita ucapkan. Rasanya memang banyak di antaranya bis kita khususnya dalam juga bidang perniagaan. Jadi ribuan terima kasih kami ucapkan kepada Puan Nur Kafidah Alwa binti Haji Muhammad Bukhari dengan penjelasan perkongsian. Saya cukup kagum. InsyaAllah di atas kebatasan waktu rasanya sampai di sini saja, tapi insyaAllah saya akan mengupi lagi selepas ini. Mungkin ada masa kelapangan banyak lagi kami tanyakan. Tapi alhamdulillah rezeki pertemuan hari ini dan terima kasih kerana menginspirasikan semua penonton sampai pagi hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum. Sampai jumpa lagi ya. Thank you.